Oke. Habis. Aduh. Itu lihat. Saya maaf ke tau berhenti abang ni. Saya dia macam ni bang. Ni biasanya dia ada masalah-masalah ni. Ni pandai krem-krem ni. Betul. Yang kebas-kebas. Ni lutut. Ah ya betul. Okay, mari boleh Datuk. Steady. Ramai ni tengok Datuk. Ah, jangan buat malu. Ah. Banyak rosak ni Datuk. Banyak yang rosak Datuk. Sampai cerita sangatlah ramai orang kena. Oi, kena dah. Kau ingat ni gearbox. Kau diam. Tapi sebenarnya yang bunyi-bunyi ni tak sakit. Yang sakit tadi tu yang squish-squish macam ni. Yang bunyi tak sakit. Tapi tanya balik sebab sebenarnya ada sengit. Ah, bau sama. Macam ikan tenuk. Kena tangkap. Okay, seri Datuk. Mata kau mati. Lagi. Wah. Kau semua macam kena rogol dah ni. Bang, saya jangan. Hey! What is that mean? Mata dia terus. Bam! Sikit je, sikit je. Tahan nafas. Dari tadi saya tahan nafas dari mana? Tadi tahan nafas. Sakit. Okay, seri ya tu. Ini, pakai nafas. Pakai lembut. Bismillah. Next song you just drop. Next song you just drop. Tak dengar. Audio pick up. You can see. Lagi sekali tu audio tak pick up.